Bulan merujuk pada satu atau lebih jisim yang beredar mengelilingi sebuah planet yang bersaiz lebih besar daripadanya. Bulan yang beredar mengelilingi bumi ialah sebuah satelit semula jadi dan kelima terbesar dalam sistem suria berdasarkan saiz relatifnya berbanding primernya. Bagaimana bulan terbentuk dan wujud? Apakah fasa-fasa bulan? Apa akan terjadi pada bumi jika bumi tidak mempunyai bulan? Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, bulan hanya bersaiz 1/4 daripada saiz bumi. Tempoh waktu edaran bulan mengelilingi bumi berbanding dengan bintang adalah kira-kira 27.322 hari bulan Sidereus dan 29.5306 hari bagi bulan Kalmari, iaitu tempoh masa oleh bulan untuk melengkapkan kitaran fasanya pada jarak purata 384,400 km di bawah tarikan graviti bumi. Kenapa ada dua masa berlainan? Apa maksudnya? Okey, masa Sidereus adalah tempoh untuk bulan melengkapkan orbitnya pada bumi dan kembali pada kedudukan relatif menghala ke bintang, manakala bulan Kalmari merujuk pada masa yang diperlukan untuk badan solar untuk melengkapkan sesuatu tempoh relatif kepada matahari. Untuk melengkapkan satu kitaran fasa bulan seperti bulan baru, bulan memerlukan tambahan 2.2 hari untuk melengkapkan pusingan 360 darjah untuk selari dengan matahari, kerana bumi pada masa yang sama akan bergerak mengorbit matahari dan berada pada sudut kecondongan 30 darjah. Akan tetapi, bulan belum lagi melengkapkan kitaran fasanya. Oleh yang demikian, ia memerlukan masa sebanyak 2.2 hari untuk melengkapkan fasanya relatif kepada matahari. Bulan tidak mempunyai sumber cahaya dan cahaya bulan sebenarnya berasal daripada pantulan cahaya matahari. Bulan mempunyai 1/4 garis pusat bumi bersamaan dengan 3,476 km. Dengan kekuatan graviti hanya 0.16 mili per saat kuasa 2 atau 1.6 graviti bumi. Bulan ialah satelit kedua paling mampat selepas Io, sebuah satelit musytari. Bulan berada dalam putaran segerak dengan bumi dan sentiasa menunjukkan permukaan yang sama dengan sisi dekatnya, ditandai mare gunung berapi yang kelihatan gelap terletak di antara tanah tinggi kuno yang terang dan lembangan yang menonjol. Bulan ialah objek yang paling terang di langit selepas matahari. Walaupun sebenarnya permukaannya amat gelap dengan kepantulan yang sama dengan arang. Okey, jom kita rungkai satu persatu persoalan bulan ini. Yang pertama, bagaimana bulan terbentuk dan wujud? Bulan dipercayai terbentuk hampir 4.5 bilion tahun dahulu, tidak lama selepas pembentukan bumi. Hipotesis hentaman besar yang kadangkala dipanggil The Big Splash atau hentaman Theia mencadangkan bahawa bulan terbentuk daripada serpihan yang tersisa daripada pelanggaran antara bumi dan badan astronomi yang bersaiz Marikh. Sebuah planetesimal dipanggil Theia kira-kira 4.5 bilion tahun yang lalu ketika Ion Hadean, kira-kira 20 hingga 100 juta tahun selepas sistem suria bersatu. Hipotesis hentaman besar kini merupakan hipotesis saintifik yang paling popular. Bukti sokongan termasuk putaran bumi dan orbit bulan mempunyai orientasi serupa. Bulan mempunyai teras besi yang agak kecil. Bulan mempunyai ketumpatan yang lebih rendah daripada bumi. Bukti wujud pelanggaran serupa dalam sistem bintang yang lain, iaitu mengakibatkan cakera serpihan serta nisbah isotop stabil batu lunar dan bumi adalah sama. Di bulan tidak terdapat udara ataupun air. Hanya banyak kawah yang terhasil di permukaan bulan disebabkan oleh hentaman komet. Bagaimanapun, baru-baru ini NASA telah menemui bukti kewujudan air di bulan, di kawah kedua terbesar di kawasan near side bulan, iaitu kawah Clavius yang bergaris pusat 230 km dan sedalam 3.6 km. Penemuan ini menandakan satu kejayaan baru dalam dunia astronomi. Sekarang jom kita belajar mengenai fasa-fasa bulan.
Bentuk bulan yang berbeza yang kita lihat pada waktu yang berlainan dalam sebulan disebut fasa bulan. Perlu ingat, bulan bergerak bersama bumi mengelilingi matahari. Ia terkunci secara tetap di satu sisi sahaja yang kita panggil sebagai near side. Bahagian jauh bulan atau far side tidak akan dapat dilihat kita sampai bila-bila, kecuali dengan bantuan kru robot bulan. Fasa bulan terbahagi pada 8 fasa. Fasa pertama, bulan baru, merupakan fasa bulan yang berlaku apabila bulan yang bergerak dalam orbit mengelilingi bumi berada di antara bumi dan matahari, iaitu berada sebaris atau bersilangan dengan matahari jika dilihat dari bumi. Pada ketika ini, bahagian permukaan bulan yang gelap yang tidak disinari cahaya matahari akan menghadap ke arah bumi. Oleh itu, bulan tidak kelihatan melalui mata kasar. Fasa kedua, bulan sabit baru. Fasa bulan sabit baru merupakan bukaan sabit yang mengunjuk dari sebelah kiri. Fasa ketiga, bulan separa baru. Kita melihat fasa suku pertama sebagai bulan separa. Yang keempat, purnama baru, iaitu separuh 50% daripada bahagian permukaan bulan yang disinari cahaya matahari menghadap bumi. Yang kelima, bulan purnama, bahagian bulan yang diterangi menghadap bumi. Bulan tampak sepenuhnya diterangi oleh cahaya matahari. Yang keenam, bulan purnama lama, bulan tampak lebih dari 1.5 tetapi tidak diterangi sepenuhnya oleh cahaya matahari. Pecahan cakera bulan yang diterangi semakin berkurang. Yang ketujuh, bulan separa lama, separuh bulan kelihatan diterangi cahaya matahari. Pecahan cakera bulan yang diterangi semakin berkurang. Yang kelapan, bulan sabit lama, bulan tampak sebahagian tetapi kurang dari 1.5 diterangi oleh cahaya matahari. Pecahan cakera bulan yang diterangi semakin berkurang. Okey, apa fungsi bulan pada bumi? Dan apa akan berlaku jika bumi tidak mempunyai bulan? Fungsi bulan secara tidak langsung melindungi bumi dari hentaman benda langit seperti komet dan asteroid. Tambahan lagi, masyarakat Islam di serata dunia berpandukan kepada bulan untuk kalender hijrah dan juga melihat pada anak bulan untuk menentukan tarikh mula berpuasa dan perayaan hari raya. Graviti bulan juga membantu memperlambatkan putaran bumi, malah tarikan graviti bulan pula menyebabkan terjadinya kejadian air pasang surut di bumi dan membantu penyesuaian perubahan musim daripada cuaca yang ekstrim dan kejadian malam dan siang terlalu pendek. Apa akan terjadi jika bumi tidak mempunyai bulan? Yang pertama, malam akan jauh lebih gelap. Objek paling terang selepas bulan ialah planet Zuhrah, tetapi masih belum cukup untuk menerangi langit. Bulan purnama hampir 2000 kali lebih terang daripada planet Zuhrah. Tanpa bulan, sehari di bumi hanya akan berlangsung 6 hingga 12 jam sahaja. Mungkin ada lebih dari 1000 hari dalam 1 tahun. Ini kerana putaran bumi akan menjadi cepat dari masa ke semasa disebabkan tiada daya tarikan graviti bulan. Yang ketiga, bumi tanpa bulan juga akan mengubah ukuran pasang laut, menjadikannya sekitar sepertiga setinggi sekarang. Yang keempat, perubahan kelajuan putaran bumi dan perubahan kecondongan bumi juga akan mempengaruhi corak cuaca bumi. Sekiranya bulan melambatkan putaran bumi, maka bulan juga mempengaruhi kecepatan angin di planet kita. Tanpa bulan, kita akan melihat peningkatan kelajuan angin. Angin dapat menjadi lebih cepat dan lebih kuat tanpa bulan. Yang kelima, bulan menstabilkan kita untuk mengekalkan kecondongan paksi pada 23 darjah yang menjadikan bumi planet bermusim indah. Tanpa bulan, paksi bumi mampu berubah, sama ada tidak bermusim atau bermusim sangat ekstrim. Okey, jangan lupa like, komen. Bagi yang baru jumpa channel ini, subscribe untuk mendapatkan notifikasi terbaru. Pastikan sentiasa on loceng notifikasi anda. Saya Astrolab, signing off from space.